KPM. Hello, hi, Assalamualaikum. Adik-adik ataupun calon-calon SPM yang sedang menonton sekarang. Ini dia Road to Success SPM 2021 bersama dengan Ellie Arifin. Kak Ellie kat sini berwarna purple hari ini. Ha, nak temannya adik-adik sekarang ni untuk kita belajar sama-sama bagaimana nak menjawab kertas peperiksaan SPM tahun ini kali ini kita akan belajar subjek yang sangat menarik terutamanya yang lebih sinonim untuk pelajar ataupun murid-murid perempuan tapi sebelum kita memulakan pembelajaran kita kita berkenalan dulu dengan guru kita Jom Baiklah, wow, comel cantik cikgu kita. Cikgu Yusrina, hari ini kita akan belajar subjek perkhidmatan estetika untuk tingkatan 4, modul 2. Ini adalah subjek di sekolah ...menengah harian uh, biasa, lah, cikgu, ha, ya? Betul. Ha, betul menengah estetik, uh, perkhidmatan estetik atau estetika? Perkhidmatan estetik. Estetik. Ha, ha. Saya biasa dengar estetik. Kalau dulu saya pun belajar juga, cikgu. Ha, di mana saya tu ambil ya? seni kecantikan. Lebih kurang ha, sama ya. ke? Ha, sama sebenarnya. Oh, iya ke? Ha, betul. Okey, cikgu, apa yang menariknya tentang subjek ni sebenarnya? Okey, subjek ni kita um, ajar kepada pelajar-pelajar... ...di sekolah menengah harian biasa, ya? Pelajar-pelajar perempuan. Okey, uh -huh. okay, yang mengambil aliran ini sebenarnya kita adalah satu usaha untuk menyediakan tenaga pekerja mahir dalam uh -huh. bidang industri kecantikan. Uh -huh. Jadi pelajar-pelajar ni nanti bila dia keluar uh -huh. dia akan menjadi ah uh, kecantikan, uh -huh. juru kecantikan uh -huh. uh, yang akan bekerja dalam industri kecantikan. Ya, yes, jadi tak langsung boleh menjadi usahawan muda juga kan? Ah ha, baiklah cikgu. Ha, betul. tu. Apa kata kita ke meja sakti kita boleh. ni untuk kita lakukan SOP boleh? Boleh. boleh. Okey, baiklah. Ah okey, cikgu boleh berdiri di sini? Okey, saya ingin ingatkan kepada adik-adik di luar sana untuk kita sentiasa menjaga SOP penjarakan sosial, penjarakan fizikal, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah. Kita sama-sama bantu untuk mengurangkan kes kita yang semakin tinggi ni, cikgu ya. Betul, betul. Jadi saya akan sanitasi tangan saya dulu lepas tu boleh uh, tiba giliran cikgu. Okey, silakan cikgu. Okey. Alright. Okay, dan kemudian kita boleh buka pelitup muka kita ni untuk simpan dalam bekas yang disediakan untuk menjaga kebersihan juga. Ah. Baik. Cikgu, kita nak belajar subjek per, uh, perkhidmatan estetik ni. Betul. Kita um oh, sudah tentu kita nak dengar juga pendapat daripada murid-murid di luar sana. Betul kan, tak cikgu? Betul. Ha. Uh -huh. ah, ah, jadi murid-murid di luar sana mesti ada pendapat mereka tersendiri tentang subjek ini. Jadi uh, selepas itu kita akan berehat seketika. Tapi kita saksikan dulu pandangan daripada pelajar-pelajar ni. Jom. Ha, itulah dia. Tak ada sebenarnya Kak Eli tadi tengah warm up sebab Keli dah bersemangat ni nak be nak belajar tentang orang kata subjek yang Keli pernah belajar dulu ni. Ah ha, subjek seni kritikan sekarang dah jadi perkhidmatan estetik Sebab tu kiri kanan-kiri kanan ni. Biasalah kan kita kena sentiasa kekalkan -kekal kehidupan yang sihat ha, luar dan dalam kita. Okey, kembali di Road to Success SPM 2021 untuk calon-calon SPM yang mengambil subjek ini pastikan adik-adik perhatikan betul-betul, belajar betul-betul tentang subjek ini sebab kita akan bersama dengan cikgu Yusrina untuk berkongsi tips uh, bagaimana nak jawab kertas peperiksaan ini. Bersama dengan kita juga bukan kita berdua cikgu ya. Ha, kita juga ada murid-murid uh, uh, ataupun bodyguard-bodyguard cikgu ni daripada sekolah menengah kebangsaan Taman Tuanku Jaafar Seremban yang berada dalam talian sekarang ini. Jadi mari kita bersama dengan mereka dah berkenalan. Ha, adakah mereka dah bersedia? Itu dia. Alah macam-macamnya. Comel Cikgu ni umur murid cikgu ke ni? Okey, hari ini eh, cikgu bawa bersama empat enam pelajar daripada empat buah sekolah Aa. yang mengambil subjek uh, perkhidmatan estetik di Negeri Sembilan. Uh, tiga okay. sekolah daripada Semban dan satu sekolah lagi daripada Kuala Pilah. Okey, oh tiga dari Semban, dua dari Kuala Pilah? Satu daripada Kuala Pilah. Satu, Pila. satu daripada Kuala Pilah. Ha, empat sekolah. Baiklah, okey. Ini semua cacau oleh SPM ke cikgu? Uh, ya. Yeah. Okey, mungkin cikgu boleh kenalkan setiap seorang? Uh, okey. Uh, Kita mula daripada Kerry dulu. Okey. Ah. Kerry boleh kenalkan nama? Ah. Ah. boleh nampak kat sini. Nama saya Kerry Chong Jai daripada sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Serembat. Selamat sejahtera cikgu-cikgu. Selamat sejahtera Kerry, terima kasih. Okey, seterusnya kita ada Widya. Okay, Widya boleh on mic? On mic. Eh, kata tak dengar suara. Ha saya Nama saya, dan daripada Tentu Tukang Najihah. Terima Baik, terima kasih Widya. Farah Kristina, awal-awal dah on mic dah. Semangat betul dia. <laughs> Okey, silakan. Nah. Farah. Dengar tak tu? Ah, Okey, kadang-kadang... Saya Farah Kristina binti Rosti. Okay. Saya bersekolah di SMK Tengku Kusya. Assalamualaikum dan salam sejahtera, cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, okay. cikgu seterusnya siapa cikgu? Okey, uh, Poye. Wong Poyi. Okey, po okay. boleh kenalkan nama? Oh, ah. mic Su tak dengar? Suara tak dengar lah sayang. Okey, tak apa. Kejap lagi kita bersama dengan Wang Poyi. Kita uh, pergi ke Nur Farahin dulu. Okey, Farahin. Okay. Farahin boleh buka mic? Nama ah. saya Nur Farahin binti Saif Azmi. Saya, saya ah. bersekolah di Tungku Kushiah. Uh -huh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam <laughs> <Assalamualaikum. laughs> salam. <laughs> <Minta. laughs> Dia nombor satu ah -ha. Okey, Shahira. Ah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Nasyaira bin Jazmi. Saya dari sekolah sekolah menengah kebangsaan Taman Tegal Jaffa Seremban. Okey. Okey. Okey, punya dok okey ke tu? Mai dia tu. Cuba kita cuba. Okey, mari. Saya orang Poyi, saya dari sekolah SMK Tunggu Apa Najihah, Seremban. Okey. Uh, Okey, harapnya semua siap-siap belaka dah bersedia ...dah bersemangat untuk belajar uh, ataupun bagaimana nak menguasai subjek perkhidmatan estetik hari ini bersama dengan Cikgu Yusrina. Cikgu dah bersedia ke? Sudah. Ah, uh, Jumlah nafas. Ah, uh, tarik nafas dulu. Okey. Okay. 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 Okay, cikgu okay, hubungan ini sama macam seluar saya. Ah. Ya, kita macam-macam. Okay. Cikgu boleh mulakan, Cikgu. Okey. Ah, uh, okay. right. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Terima kasih, Liam. Okey, hari ini kita akan belajar... Uh, dalam untuk kursus PBMA perkhidmatan estetik yang mana cikgu akan fokuskan kepada modul 2 ya modul 2 tajuk untuk tingkatan 4 iaitu konsultasi perkhidmatan estetik okey okey ya untuk permulaan ya kita kena tahu apakah dia maksud perkhidmatan pelanggan Uh, selalunya kalau di sekolah, uh, di salon kecantikan, ya, uh, perkhidmatan pelanggan ini kita kena uh, jelas untuk apa perkhidmatan pelanggan itu. Okey, Perkhidmatan pelanggan ini kalau kita tengokkan maksud dia adalah kemahiran untuk mengurus dan menyampaikan maklumat berkenaan produk dan perkhidmatan yang ditawarkan kepada pelanggan. Paling penting eh, sebenarnya uh, perkhidmatan uh, pelanggan adalah uh, perlu dijalankan dengan secara ber, uh, sopan dan beretika eh, kerana ianya akan menjamin uh, uh, pelanggan itu akan datang lagi ke salon kita ataupun tidak ya okey okey seterusnya okey untuk uh, membuat uh, prosedur uh, melayan pelanggan ada tiga langkah yang perlu kita lakukan ya yang pertama adalah mengalu-alukan pelanggan yang kedua uh, adalah merekodkan maklumat pelanggan uh, dan yang ketiga adalah menumbual pelanggan okey kita akan tengok uh, langkah yang pertama iaitu mengalu-alukan pelanggan okey di sini adalah langkah yang penting eh ya, sebab permulaan kita akan menerima aa, pelanggan yang akan datang ke salon kita. Okey, jadi aa, kita kena ucapkan selamat datang, okey, bersalam, okey, dengan aa, bahasa yang bersopan dan beretika, ya. Kemudian kita akan memperkenalkan diri kita kepada pelanggan yang mengunjungi salon. Okey, untuk memperkenalkan diri kita ni ya, kita tak perlu sebut nama panjang kita. Contohnya kalau nama cikgu Yuslina Hanim binti Muhammad Yunus, kita tak perlu sebut nama panjang kita sebab pelanggan kadang-kadang dia datang dia dengar nama panjang, dia ingat nama yang hujung sekali. Ha, jadi uh, penting untuk kita hanya memperkenalkan nama panggilan kita sahaja. Okey, seterusnya kita boleh memohon maaf aa, dengan segera dan ikhlas jika pelanggan itu sedang menunggu eh. Kadang, -kadang pelanggan ni datang wakil ya, eh. dia tak tahu di salon tu dah ada berapa ramai pelanggan yang dah ada, kan sedang menunggu. Okey, jadi kita akan aa, minta maaf pada pelanggan, minta pelanggan tu duduk dulu aa, dan kemudian kita akan aa, kembali balik untuk memberi perhatian kepada mereka. Okey, yang keempat adalah kita sediakan bahan bacaan. Okey, sediakan bahan bacaan ni seperti majalah dan juga buku-buku ah -buku, uh, yang berkaitan lah. Okey, kat sini sebenarnya kalau kita tengok sekarang ni ya. Pelanggan ni dia lebih suka menggunakan handphone dia, gadget uh -huh. ya. Jadi estetik uh, sebagai uh, apa tuan punya selur ni, kita boleh mem uh, memberikan ah uh, selain daripada menyedikan buku, kita boleh juga memberikan ah uh, khidmat macam ah uh, Wi-Fi. Ah, Wi-Fi percuma. Jadi dia boleh ah kita boleh cakap dengan dia puan, kami ada password Wi-Fi jika puan nak guna, boleh gunakan ya. Hmm. Okey. Um cikgu rasa kalau cikgu nak cuba uji pelajar-pelajar cikgu boleh tak? Hmm. boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Ah boleh thumbs up. Boleh tak? Semua angkat thumbs up. Ah cikgu nak uji macam mana pelajar-pelajar okay. um, mem mempraktikkan uh, kemahiran mengalu-alukan pelanggan. Boleh tak cikgu nak cuba? Okey, ucapkan selamat, berikan salam, kemudian perkenalkan diri, salun anda, kemudian persilakan, persilakan pelanggan masuk. Boleh tak? Boleh cikgu cuba belajar-belajar semua? Boleh. Boleh ya. Okey, uh, cikgu cuba Boleh. Ah uh, okey, uh, sebab Farah Kristina jawab, uh, Farah Kristina boleh start dulu tak? Ah boleh. Okey, Farah Kristina. Okay. Okey, Widya boleh offkan mic dulu sementara kita bagi Farah Kristina uh, jawabkan soalan. Assalamualaikum Puan. Selamat datang ke Salon Kecantikan kami. Saya Kristina. Saya jur juru estetik Puan pada hari ini. Dipersilakan masuk Puan. Okey, bagus. Ah, hebatnya. Ah, hebat. Ah, ya. Okey, okay. ah, okay, uh, siapa ya? Ah, cikgu pilih Kerry. Boleh tak? Okey. Okay, okay sementara itu kita, so, minta Farah, jap je, Carrie, uh, kita minta Farah. Sejak je Kerry, sorry. Ah, kita minta Farah offkan mic dulu boleh? Uh, Okey, terima kasih. Okey, Kerry teruskan. Selamat sejahtera puan, selamat datang ke Salon Putri. Saya Carrie, juru estetik puan pada hari ini. Dipersilakan masuk puan. Ah, okey bagus. Hebat. Okey, okey yang seterusnya yang ketiga kita pilih siapa ya? Ah Elisa, Widya Elisa. Okey. Selamat sejahtera puan, selamat datang ke Sanity. Saya Elisa, juru estetik puan pada hari ini. Dipersilakan masuk. Okey, dipersilakan masuk, okey boleh. Ya? Itu okay. tiga orang murid-murid cikgu yang orang kata dah biasa ataupun dah belajar bagaimana nak greet customer untuk masuk ke dalam Kedai mereka, selun mereka lah. Baik, kejap lagi kita akan belajar lebih lagi tips dan dengarkan tips daripada cikgu sendiri. Tapi sebelum itu, kita nak rehat dulu boleh cikgu? Boleh. Okey, sebab saya penat balik lagi tadi warm up ni. Peluh-peluh ni. Okey, jadi kita kembali selepas ini di Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM TV KPM Murid-murid masuk ke kelas sekarang Sebab kita nak mulakan pembelajaran kita Berkenaan dengan perkhidmatan estetik Ini tips yang akan dikongsikan oleh Cikgu Yusrina Di dalam Road to Success SPM 2021 sekarang ini Bersama dengan Kak Eli Dan juga murid-murid dalam talian Dari Sekolah Mendengar Kebangsaan Taman Tuanku Jaafar Seremban Okey, tapi kita nak saksikan dulu video sebelum kita mulakan pembelajaran kita tentang perkhidmatan estetik jom dide tv kpm KPM. Wow, yang terakhir tu menggerunkan. Itu adalah makeup effect ke, cikgu? Ah, betul. Ah, kesan khas. Ah. Baiklah. Okey, jadi saya nak tanya cikgu satu soalan. Sebab so, tadi saya nampak ada suasana pembelajaran ataupun kelas bila mereka nak buat amali. bagaimana perbezaan belajar during a pandemic dan juga sebelum ini? Okey banyak beza Elly eh ha, sebenarnya bagaimana? ya apa industri kecantikan sebenarnya adalah antara industri yang sangat terkesan ya okay. dengan pandemik Covid ni eh sama juga dengan pembelajaran jadi pelajar-pelajar ni kita tak sekolah ya kita tak dapat nak bagi pelajar ni menjalankan amali seperti biasa okay. ya sebenarnya ya jadi apabila keluar arahan salun boleh dibuka semula jadi barulah pelajar-pelajar ni kita benarkan untuk menjalankan amali tetapi dengan memakai PPE khas yang lengkap PPE, ya PPE khas ya alat pelindungan diri okay. ya face mask face shield ha. glove apron yang lengkap ya oh baik baik sebab industri uh, industri kitantikkan ni macam kita tahulah dia cepat boleh uh, menyebabkan penularan penyakit Penularan, ya, ah, betul, betul. Ha. baik itu antara SOP yang perlu dia ambil kira jugaklah kan baik ha. cikgu boleh teruskan pembelajaran cikgu okey uh, cikgu sambung eh okey ya okay, eh? uh, langkah yang kedua untuk uh, prosedur melayan pelanggan adalah uh, prosedur merekodkan maklumat pelanggan eh okey di sini uh, dalam prosedur ini dalam uh, langkah yang ini Okey, apabila kita sudah melayan pelanggan tadi, pelanggan sudah datang, kita mengalu-alukan pelanggan masuk tadi, okey, kita akan dapatkan maklumat pelanggan uh, dari segi butiran peribadi serta sejarah Perubatan dia. Okey jadi kita perlu uh, menyoal beberapa soalan, okey ada soalan yang berbentuk pribadi okey untuk kita dapatkanlah uh, dan kita akan isikan dalam borang eh. Kemudian borang yang telah lengkap diisi, kita akan minta pelanggan tadi semak semula sebab kita tak nak nanti ada kesalahan. Okay. Kesalahan mungkin dicakap lain, kita faham lain. Mm -mm. Uh, jadi kita minta semak semula dan pelanggan akan tanda tangan uh, borang tersebut uh, sebagai tanda mengesahkanlah maklumat tersebut. Okey kemudian maklumat yang kita dapat tadi kita akan masukkan ataupun daftarkan ke dalam sistem pengurusan maklumat selun menggunakan komputer eh tapi masih ada selun yang tak menggunakan komputer mungkin dia masih menggunakan kaedah simpan kad uh, di dalam fail-fail yang dihaskan ya eh? Okey, yang ketiga adalah uh, kita menemubualkan pelanggan. Okey, di sini ya, kita akan bawa pelanggan kita ni, okey, persilakan ke ruang konsultasi Biasanya sesebuah salon dia akan menyediakan sebuah bilik khas ya, bilik khas untuk menemubual uh, pelanggan tadi sebab kadang-kadang ada soalan-soalan peribadi yang perlu ditanya. Hmm. Tapi ada sesetengah salon ya, dia tiada bilik khas, dia menyediakan dia bawa pelanggan tadi pergi ke uh, satu tempat meja yang agak jauh sikitlah daripada kaunter pendaftaran. Uh, ah yeah. ya. Okay, jadi di situ dia akan persilakan pelanggan duduk ini paling pentinglah sebab kadang-kadang pelanggan ni malu dia datang masuk bilik tu dia tak tahu nak bangun nak duduk ke nak berdiri ke ha, jadi kita persilakanlah pelanggan tadi duduk kemudian kita menyediakan air minuman khas untuk pelanggan tadi Okey, air minuman yang kita boleh sediakan contohnya macam air suam, air teh halia ataupun air teh cina. eh. Jadi tak ada air Milo ais, tak ada air coke, tak ada. kita sediakan air, air suam, air teh halia ataupun air teh cina. lah. Air Sebab ah air yang ni akan membantulah proses lah hmm. ketika dia membuat rawatan nanti eh. Okey, okay. dan seterusnya kita akan mulakan untuk menganalisis kulit dan catatkan hasil analisis tadi ke dalam kad rawatan muka. muka. Okey. Okey, ini adalah teknik berkomunikasi dengan pelanggan. ini paling penting eh. kita nak berkomunikasi dengan pelanggan, kita kena tahu apa yang kita kena cakap, bagaimana cara kita nak bercakap. Ah, okey. Pertama kita kena bertutur dengan jelas. Apa yang kita cakapkan kepada pelanggan, pelanggan mesti jelas dan faham, ya. Kemudian melayan pelanggan dengan adil. Okey, kita kena utamakan mungkin pelanggan yang dah buat booking dulu. Ah, ya sebab kadang-kadang bila pelanggan ni datang dia dah booking tengok-tengok mungkin pukul 3, pukul 5 baru dia boleh buat. Ha, jadi itu sebenarnya um, akan menjejaskan uh, image imej dan uh, image kepada salon tersebut. Lah, ya. Kemudian uh, sebagai seorang juru estetik, ya, juru kecantikan, mestilah menunjukkan minat apabila mendengar penjelasan daripada pelanggan. Jadi bila pelanggan itu bercakap, kita berikan uh, tumpuan kepada pelanggan tersebut. Ya. Kemudian wujudkan komunikasi menggunakan kontak mata dengan pelanggan. Okey, bila bercakap dengan pelanggan adalah penting untuk kita pandang muka pelanggan, pandang mata pelanggan ah ha, sebab bila kita cakap dengan pelanggan tapi kita pandang mata tempat lain okey pelanggan tu pun akan mungkin akan pandang juga ah uh, ke mana kita pandang kan uh, jadi kontak mata tu sebenarnya sangat penting eh okey seterusnya adalah menjaga rahsia maklumat peribadi pelanggan ini paling penting ya kerana uh, bukan semua pelanggan dia uh, nak uh, hal peribadi dia di share kan kepada orang lain ya eh? uh, jadi bila dia datang ke salon kita dan kita bertanyakan tentang hal-hal uh, maklumat peribadi dia dan kita sepatutnya sebagai jurus estetik etika kita paling penting adalah menjaga segala maklumat tersebut daripada um, diceritakan kepada orang lain ya. Okey, kemudian ingat nama pelanggan dan gunakan gelaran yang baik. Okey, ini pun sangat penting. Okey, kita ingat nama pelanggan tersebut dan juga panggil dengan gelaran-gelaran yang baik contohnya puan, cik, datin, datin okay. Sri, Puan Sri. Ah, datin Sri ah. ya. itu sangat penting sebab kadang-kadang ada orang ya dia sangat sensitif dengan gelaran nama ya. Okey. Okay. gunakan bahasa yang ringkas dan mudah difahami. Jadi bila kita menerangkan kepada pelanggan tak perlu ayat panjang berbunga-bunga, pelanggan pun nanti dia tak faham. Okey, itu akan um, um, menyebabkan kita kena terangkan banyak kali lah ya mm. okey dan akhirnya mesti selalu senyum dan ucapkan terima terima kasih uh, ini pun sangat penting eh? sebab pelanggan ni dia datang sebelum kita ni kadang-kadang dia mempunyai perasaan yang takut nak masuk pun dia malu fikir dua tiga kali nak masuk ke tak nak kan uh, jadi bila kita buka pintu kita layan dia kita senyum pada dia ucap terima kasih kepada dia okey dia akan rasa hilang ketakutan dia hilang dia punya perasaan malu dan dia akan rasa selesa dan tenang mm. Okey. Okey, seterusnya kita akan lihat kepada bentuk komunikasi. Okey, ada dua jenis komunikasi yang boleh kita uh, yang boleh kita lakukan ya, iaitu pertama uh, komunikasi lisan, yang kedua adalah komunikasi bukan, bukan. lisan. Uh, okey, pertama kita tengok komunikasi lisan. Komunikasi lisan ini adalah penggunaan suara dan bahasa semasa kita bercakap dengan pelanggan kita. Okey, jadi ini kalau di selernya dia berlaku secara individu secara bersemuka melalui panggilan telefon ya ataupun bercakap secara berhadapan. jadi bila kita bercakap dengan pelanggan, pastikan kita bercakap dengan jelas dan tenang. ya. Okey, kemudian komunikasi bukan lisan pula. Okey. Ah okey, cikgu nak tanyalah pelajar cikgu. Ah kita bagi minta pelajar ni boleh tak bagikan contoh pada cikgu? Boleh tak? Boleh tak? Uh, Pohi, Pohi? Pohi? bagi cikgu contoh satu komunikasi bukan lisan. Contohnya apa? Ha, Pohi boleh on mic dulu? Oh, ya. Okey. Macam dia... Apa? Macam apa? Kalau lepas tu dia gunakan... Bahasa. Uh, isyarat. Isyarat. Ah okey pandai. Okey, bukan lisan ni, komunikasi bukan lisan ni dia adalah tingkah laku tingkah laku yang dipamerkan semasa kita menyampaikan mesej. Ah, dia tingkah laku tetapi dia membawa maksudlah. Kita tak perlukan suara, kita tak perlu tak perlukan perkataan ya, uh -huh. tapi dia adalah tingkah laku, isyarat, simbol dan sebagainya. Contohnya angguk kepala tanda setuju. Dan ingat salah satu lagi aa, komunikasi bukan design yang kita tidak boleh amalkan di salon adalah kita menyilangkan tangan di hadapan pelanggan tidak boleh ya itu macam pantanglah ah <susuruh> macam kita macam sombong macam kita menafikan dia Aa, macam tu ya tak boleh ya okey okey seterusnya okey untuk mendapatkan maklumat pelanggan ya ada dua perkara penting yang perlu kita dapatkan Okey, pertama kita kena tengok kepada gaya hidup, ya. Yeah? Mm -hmm. uh, yang kedua kita kena tengok kepada sejarah perubatan. Okey, okay, kita tengok dulu gaya hidup pelanggan. Di situ ada lima, eh? ada lima perkara yang sangat penting kita perlu dapatkan. Okey, cikgu uh, nak bagi tahu ya kenapa maklumat pelanggan ini penting untuk kita dapat tahu. Adakah kerana kita ni busy body, <laughs> tak kan? Uh, kita perlu dapatkan maklumat pelanggan ya, eh? sebabnya uh, dia akan membantu kita untuk memberikan nasihat kepada pelanggan itu balik bila dah selesai membuat um rawatan dengan kita nanti. Hmm. Ah ha, ya. Okey, yang pertama kita tengok tabiat kehidupan. Okey, ini kita fokuskan kepada dua perkara iaitu tabiat kehidupan um alkohol, mengambil alkohol ataupun merokok. Hmm. Ha. okey. Orang yang me mengambil alkohol, okey, uh, apakah kesan pada muka dia? Biasanya dia akan mempunyai garis-garis halus pada muka dia. Okey, kemudian dia ada mempunyai tanda di pada dia punya muka. Okey dan wajah dia pun akan kelihatan lebih tua daripada usia dia yang sebenar. Mm. Ha, begitu juga yang merokok eh. Orang yang merokok ya eh, dia akan mempunyai kesan-kesan garis halus juga, muka dia akan kelihatan bengkak dan kulit dia tidak sekata. Kenapa apa eh, kulit tu jadi tak sekata? Agak-agak Eli tahu tak kenapa? Kerana ada nikotin? Pandai. dia oh, betul, ha, betul <laughs> dia bukan pelajar ni. <laughs> bukan pelajar sini kejadian ha, okey. <laughs> betul. Kesan ha. daripada nikotin dan tar tadi dia akan menghalang penyerapan uh, nutrien mm -hmm. ke dalam uh, kulit ya. Yeah. Okey seterusnya kita tengok tabiat makan. Okey kita kena kena pasti pelanggan kita ni tabiat makan dia macam mana. Adakah dia suka makanan bergoreng, makanan berminyak, makanan berlemak, tinggi karbohidrat? Okey makanan-makanan ni nanti eh dia sebenarnya akan memberi kesan uh, kepada uh, tubuh badan di mana dia akan uh, menggalakkan pengeluaran banyak uh, sebum ya ataupun minyak seterusnya menghasilkan jerawat yang banyak. kadang-kadang kita boleh tengok muka berjerawat, leher pun keluar jerawat, belakang badan pun keluar jerawat. Hmm. Ya kerana banyak sangat makan makanan yang berminyak. Okey, setuanya adalah senaman. Okey, senaman ya. Okey, kita perlu dapatkan maklumat daripada pelanggan. Adakah pelanggan kita ni mengamalkan gaya hidup yang sihat ataupun mengamalkan senaman mengikut dia punya umur dia. Ha, bila kita buat senaman, okey, dia akan merangsangkan oksigen dalam badan kita. Okey, selalunya kalau lepas senaman kita rasa apa eh? Eli Uh, rasa segar, rasa fresh. Ah, yeah. kita rasa fresh, kita rasa badan kita ringan yeah. kan? Ah, uh, kerana pengaliran darah kita berjalan dengan lancar. Dan uh, senaman yang uh, baik juga sebenarnya dia akan uh, apa? menghilangkan kita punya uh, tekanan. Ah uh, dan satu lagi uh, lepas senaman malam tu kita tidur macam mana oh lena betul nyenyak betul uh, kan lena nyenyak mm. dan bangun pagi esok kita rasa segar, segar ya okey yang seterusnya adalah tekanan emosi okey tekan, uh, tekanan emosi ni sebenarnya sangat sangat penting eh um, untuk kita tahu sebab pelanggan kita ya eh, dia akan uh, contohnya pelanggan kita yang uh, mempunyai penyakit kulit seperti eczema psoriasis ya eh, apabila dia gagal mengawal emosi Okey dia akan menyebabkan keadaan kulit dia menjadi lebih tambah buruk. Ha, ya jadi kita kena pastikan pelanggan kita ini mempunyai kawalan emosi yang baik sebab Uh, apabila kita gagal mengawal emosi ya ada satu hormon yang akan keluar iaitu hormon kortisol hormon itu dia akan menggalakkan lagi pengeluaran sebum uh, yang akan menyebabkan jerawat pada kita punya kulit ya okey yang terakhir adalah faktor persekitaran okey faktor persekitaran ini adalah untuk kita pastikan kita semak pelanggan kita ni bagaimana suasana dia uh, persekitaran dia adakah dia bekerja ataupun dia tinggal dalam suasana yang Uh, uh, Abu, mm -mm, uh, uh, tak bersih, tak bersih, mm -mm. ataupun dia bekerja dalam suasana yang panas, terdedah pada sinar matahari, ataupun dia bekerja dalam suasana yang sejuk macam ni lah ekorn. Uh -huh. uh, itu semua akan mempengaruhi dia punya keadaan kulit dia. Okay. Eh. okay, yang terakhir di sini adalah sejarah perubatan. Okay, sejarah perubatan ini adalah penting untuk kita sebagai juru estetik ya, anak-anak semua untuk kita mengetahui uh, keadaan pelanggan kita ni adakah beliau mempunyai alahan. Adakah beliau ini mempunyai uh, penyakit Adakah beliau ini mempunyai sejarah Pernah operasi uh, Jadi ini kita perlu ambil tahu Kerana ya, paling penting alahan itu ya, Kita tak nak nanti pelanggan-pelanggan uh, uh, kita ni Apabila dia membuat rawatan di salon kita Dia akan mengalami kesan sampingan Daripada bahan yang kita pakai tadi uh, Jadi penting untuk pelanggan kita ini Untuk declare apa saja ubat yang diambil Makanan tambahan yang diambil uh, Alahan yang dia ada uh, Dan juga dia punya sejarah-sejarah perubatan Yang dia pernah lalui sebelum ni. Okay. Itu adalah berkenaan dengan maklumat pelanggan lah. Ah, maklumat okay. pelanggan. Terusnya? Okey, seterusnya, okey. Daripada maklumat yang kita dapat tadi ya, kita akan rekodkan ke dalam borang maklumat pelanggan dan juga borang rawatan pelanggan lah. Okey, untuk borang maklumat pelanggan ya, cikgu nak ingatkan pada pelajar-pelajar semua, pastikan isikan dengan lengkap. Jangan tinggalkan kosong aa, segala maklumat ini kerana maklumat ini akan menjadi rujukan semula apabila pelanggan itu datang semula ke salon kita pada masa akan datang. Okey, seterusnya kita akan lihat tujuan untuk menganalisis kulit muka. Kenapa kita kena analisis kulit muka? Okey, analisis kulit muka ini sebenarnya ada tiga tujuan yang utama, eh. Yang pertama adalah untuk kita mengenal pasti jenis kulit muka pelanggan. Okey, cikgu nak tanya pada pelajar cikgu Okey, ada berapa jenis kulit muka? Ah, siapa belum jawab lagi tadi ya? Aa, Farahin. Uh -huh. Farahin. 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 Yes, saya. Yes. Ah, okey, Farahin. Ada berapa jenis kulit muka yang Farahin ingat? Ah, tak apa, cuba jawab. Apa dia kulit muka tu? Salah tak apa. Kita dah pembelajaran. Apa dia yang Farahin ingat? Kulit apa? Kulit kering. Kering, betul. Kulit normal. Normal, betul. Kulit berminyak. Okey, satu lagi. Kulit normal kombinasi. Okey, pandai. Ah, okey, itu adalah empat jenis kulit yang utama eh. Okey, kita kena kenal pasti kulit jenis kulit muka pelanggan. Setusnya kita kena pasti apakah kenapa kita buat analisis, kita nak kenal pasti apakah bahan yang akan kita gunakan. Kita tak nak tersalah pilih bahan, ya, kesannya pada kulit muka pelanggan dan pelanggan akan boleh saman kita balik. Hmm, ah, ha, jadi kesannya akan jadi lebih teruk ya. Betul kulit muka tu aset Ah, ha, betul betul. Ah, ha, aset lelaki dan perempuan betul. Ah. Ha. Okey, seterusnya so, yang ketiga, kenapa kita kena analisis muka? Ah, uh, kulit muka kerana kita kena tahu apakah dia rawatan yang sesuai untuk memperbaiki balik kulit muka pelanggan tadi. Okey. Kita kena cek pelanggan itu kalau kulit dia berminyak, kita kena buat rawatan kulit berminyak. Kita tak boleh kalau kulit dia berminyak, kita bagi rawatan kulit kering. muka dia akan bertambah berminyak hmm. lagi. pasal tu penting untuk kita semak, cek balik analisis betul-betul apakah rawatan yang sesuai. Okey, ini ada tiga alat untuk menganalisis muka. Okey, alat pertama. Um siapa nak jawab? Uh, siapa belum jawab lagi tadi? Uh, itu, siapa tadi Syahira? Syahira. Syahira. Ah uh, tahu tak apa alat ni? Ah nampak tak? Tak ingat. Nampak tak? Okey, tak apa. Elisa. Elisa, boleh bantu? Magnifying lamp. Okey, magnifying lamp. <laughs> ataupun adik dia bunyi. Adik dia dah jawab soalan juga tu. Okey, ha. ataupun magnifying lamp tu ataupun uh, kita panggil lampu magnifying. Cikgu dia bawa hari ni. Oh, nanti cikgu kat akan tunjukkan. Ah, yeah. ya, betul. Okey, yang kedua adalah skin Oh so cikgu pula terjawab. Ah, tak apa jawab je nombor dua tu. <laughs> Okey yang kedua kita panggil skin scanner. Ah okay. skin scanner yang ini kat depan cikgu ni. Mm -hmm. Okey yang ketiga... yang ketiga. Cikgu boleh tanya siapa yang Shahira ah, boleh jawab tak? Shahira. Kita ingat juga. Tak ingat okay. juga. Okey. Tanya murid lain. Ah Kerry, Kerry jawab Kerry. <laughs> yang ketiga ni apa? Ah. Tak ingat juga. Tak, ingat, tak juga. ingat juga. juga. Uh -huh. Okey, itu jawapan dia. Wood, wood lamp. lamp. Ah, wood lamp. Okey, kebanyakan salon sekarang eh, dia menggunakan lampu magnifying dan skin scanner. Hmm. Uh, Wood lamp ni jarang ada salon yang gunakan ya. Eh, Kenapa? Sebab uh, okey, kalau Eli rasa ni eh, ah. industri kecantikan ni dia bergerak laju eh. Okay. Mesin untuk kecantikan tu ah. tiga tahun, uh, dua tahun, tiga tahun dia berubah. Oh. Ah, okay. ah, daripada Jepun, daripada Jerman, ha. daripada ah. Taiwan, daripada China. Ah. Ha. Okey, kadang-kadang kita baru guna beli mesin ni, 2 ha. ah. 3 tahun tengok-tengok ada mesin baru pula keluar. Hmm. Ah, dia macam kita beli iPhone lah. Ha. Hmm. Ah, cepat tak dapat nak kejar <laughs> kan? Saya ya? ah, ha. macam tu okay. juga lah alatan uh, untuk menganalisis kulit muka. Okey. Okey. Okey, ini seterusnya adalah okay. langkah. Ah, langkah menggunakan. Okey, ah, hari ini cikgu bawa bersama di studio um, alatan yang kita gunakan. Okay. Tapi cikgu akan terangkan dua alatan saja. Mm -mm. Pertama lampu magnifying. Okey, okay. yang kedua skin scanner. Okey, lampu magnifying ini Okey, kalau di salon kita biasa gunakan uh, yang ada roda. Ah. ah tapi yang hari ini cikgu bawa yang portable punya. Yang portable ni kita boleh letaklah dekat ah uh, pasangkan dekat meja. Oh. Ah, ya. Ada dua jenis. Ah, okay. Ini kita dapat nak pasangkan sambungkan dengan Swiss lah. Okay. Tapi cara penggunaan dia ya. Okey. Okay. Cara penggunaan dia pertama ialah kita pasangkan plug dia ni pasang kepada uh, soket di dinding eh. Ya. Okay. Kemudian kita on kan. Okey, okay. lepas kita pasangkan, okey, kita akan pastikan pelanggan kita ni okey tutup mata dia dengan kapas. Kenapa uh -huh. kita kena tutup mata dia dengan kapas? supaya mengelak daripada kena cahaya pandailah ini, <laughs> ini. <laughs> tak ada cikgu sebab selalu buat facial. ah ha, nak mengelakkan cahaya sebab cahaya dia ni kuat eh ah uh -huh. ha, kita kena tutup mata dengan kapas dan kita buka uh, uh, apa barulah kita akan on switch dekat sini okay, kita on switch dia okay. uh, dan kemudian kita akan check maklum uh, kadang kulit muka pelangganlah okey okay, uh, cara nak uh, check kita pegang kulit muka pelanggan kita tarik sedikit dan oh. kita check lah ah ya yeah? ah, dan kita akan catatkan dalam kad rawatan. Okey, selepas kita selesai gunakan, kita akan tutup balik swiss tersebut dan cabut plak um, uh, plug tadi daripada dinding ya. Yeah? Okay. Ah, hari ini kita tak dapat nak pasang kan Aha, kalau tak boleh tengok ah, ya. Yeah? Okey, uh, biasanya kalau selun ya, yeah? uh, kita akan letak siap-siaplah untuk um, ah uh, SOP penggunaan. Okay. Semua barang elektrik yang kita gunakan, kita akan letakkan ah uh, SOP penggunaan dia uh -huh. supaya pelajar tahu apakah langkah keselamatan yang kita perlu gunakan uh, lang maaf langkah keselamatan uh, semasa kita menggunakan sebelum, semasa dan selepas ya. Okay. Kerana mengendalikan alat elektrik ini sangat-sangat penting. Okay. Okey, yang seterusnya alatan yang kedua. Okey, alatan kedua ini adalah skin scanner. Okey, alatan ini adalah alatan yang sangat sangat disukai oleh pelajar. Kerana apa ya? Okey, alatan ini bila kita pakai ya. Okey. Uh, okey, bagi contoh ya. Okey, kita akan pasangkan dia punya a uh, plug dia dulu. Okay. dia. Okey, kemudian kita akan onkan dia punya switch dia. Okey, uh -huh. kemudian kita akan uh, pilihkan lens dia. Okey, okay, lens dia kat sini oh. ada kalau macam ni ada contoh dia dua lah ada dua contoh kita pasangkan lens dia okey okey dan kita akan on switch dia okey okay. bila kita on switch dia kita akan letak pada muka okay. pelanggan eh Aa. kita akan letak ini bukan jangka suhu eh Aa, Aa, ini adalah untuk cek kulit okay. muka pelanggan ya eh. okey di sini bila kita cek, akan keluar di skrin ini macam mana keadaan kulit muka pelanggan nah masa ni pelanggan sangat seronok ee geli a <laughs> tapi sebenarnya itu adalah struktur sebenar keadaan kulit muka pula. Betul lah realiti dia. Ha, betul ya itulah realiti kulit kita eh. <laughs> Dan ingat selepas kita selesai gunakan alatan ini, okey kita perlu bersihkan. Okey okay. kita boleh gunakan tisu ataupun kapas yang bersih menggunakan sanitizer. ah okay. ha, ya. Baik, itu dia alatan-alatannya. Okey, cikgu, kita nak belajar lebih lagi kejap lagi ni. Okey. Kita rehat sekejap boleh cikgu? Boleh. Nah, kita bagi murid-murid ni serap dulu segala ilmu-ilmu yang dikongsikan oleh cikgu tadi ni dan kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Kepada TV KPM Kembali di Road to Success SPF 2021 bersama Kak Eli dan juga cikgu yang comel, cikgu Yusrina untuk mengajar ataupun berkongsi tips bagaimana nak jawab perperisaan, kertas perperisaan amali ini terutamanya berkenaan dengan subjek perkhidmatan estetik. Okey, cikgu boleh teruskan, cikgu. Okey, uh, seterusnya eh? cikgu akan sambung. Uh, Okey, apa yang kita nak analisis daripada menggunakan alat-alat ini tadi eh? Okey, kita akan tengok apakah dia masalah pada kulit muka pelanggan dan juga apakah punca terjadinya masalah tersebut. Okey, pertama kita tengok komedon. Okey, selalunya kita panggil apa? Yang bintik-bintik hitam dekat hidung tu. Blackhead, Blackhead ya, yeah? tapi kalau bahasa dalam bidang kecantikan kita panggil dia adalah komedon. Okey, apa uh, Komidon ini terjadi daripada apa eh? Dia adalah a bintik hitam pada liang yang terbuka, dia adalah sebum eh? Sebum itu adalah minyak eh. Aa, minyak yang telah keras, sebum yang telah keras pada aa, sebum yang telah keras dan sel mati yang terdapat pada folikel rambut dan dia menjadi hitam kerana dia teroksida dengan udara. Ah okey, apa punca dia? Okey, kerana kelenjar minyak kita ni mengeluarkan terlalu banyak sebum dan menyebabkan sebum ini menyebabkan liang roma tersumbat. Okey, yang kedua kita tengok adalah bintik-bintik putih. Ah yang bintik-bintik putih ni kita selalu dapat pada bahagian hidung ya? Okey. Bintik putih pada liang yang terbuka dia berwarna putih kerana dia masih belum teroksida. Maksudnya komedon dengan bintik putih ni dia adik-beradik lah. Cumanya yang komedon itu dia menjadi hitam kerana dia telah teroksida dengan udara. Aa, sama juga lah dia kerana kelenja minyak mengeluarkan terlalu banyak sebuah menyebabkan liang rumah tersumbat. Okey, seterusnya adalah papul. Hmm. Ah ha, ini nama-nama dia eh. Okay. Ah papul. Okey, papul ini adalah peringkat awal akne. Akne jerawat ya, eh? peringkat, hmm. uh, peringkat awal terjadi ah peringkat awal terjadinya jerawat. Dia ini adalah satu bintat yang timbul di atas kulit. Ah uh, biji bintik bintat di atas kulit berwarna merah dan berasa sedikit panas dan mungkin kadang-kadang dia akan terasa gatal. Okey, apa punca terjadinya papul? Kerana bakteria pada liang rumah yang tersumbat oleh sel mati epidermis dan sebum yang berlebihan, Baik. ya. Okey, yang keempat pustul. Ah, ha, pustul ini dia peringkat jerawat yang dah matang. Ha, okay. tadi pada start papul, dia dah matang, ha, dia berwarna merah, bengkak sedikit dan dalam kat radang. Radang tu mak maksudnya dia macam pedih, ha. sakit, memerah betul. Ha eh, mengandungi nanah berwarna putih ataupun kuning. Okey, okay, apa puncanya? Dia adalah kerana antibodi, eh, tindak balas antibodi terhadap bakteria, sel mati dan kekotoran lain. Okey. Okay. Contohnya oh. milia. Sedapkan nama dia? Ah, dia macam oh. oil seed. Ah, biji kolesterol lah. Eh. Ah, okay. kita panggil dia milia eh. Bintik yang berwarna putih seperti mutiara yang terdapat di bawah permukaan kulit ya. Eh. Biasanya dia terdapat di bahagian atas pipi, bawah mata dan kelopak mata. Ah, semua jenis kulit boleh dapat ah uh, milia ni eh. Ah, kulit kering ke, normal ke, berminyak boleh dapat. Okey, macam mana milia terjadi eh? Dia adalah uh, sebum juga yang terkumpul pada folikel dan uh, lapisan kornium. Kornium tu maksudnya lapisan kulit kita eh? ya. Okay. Kemudian uh, ini ya, eh? kerana penggunaan krim yang tidak sesuai untuk kulit pada bahagian berkenaan seperti kulit bahagian mata. Maksudnya kita gunakan krim yang tak sesuai pada bahagian tersebut menyebabkan milia terjadi. Ya. Eh? Okey, seterusnya, okey, pigmentasi. Okey, pigmentasi ni kita ada ada beberapa lah, okey. yang pertama kita tengok dia hypopigmentasi. Kita panggil vitiligo. Okey, dia adalah satu tompok putih pada muka, okey, leher ataupun tangan. Aa, kenapa terjadi dia? Kerana pigmen pada kulit aa, ke, aa, hilang eh. Aa, dan juga melanin tidak dihasilkan. Jadi pigmen warna pun hilang. Okey, yang kedua kita panggil klasma. Ha, hyper. Ni pigmentasi yang hyper eh. Okey, ini adalah bahagian kulit yang mempunyai pigmentasi berlebihan terutamanya pada pipi, dahi dan hidung. Okey, biasanya orang yang akan kena ni, biasanya orang yang mengandung ataupun dia mengambil ubat pencegah hamil. Ah, dia akan keluar aa, tanda tanda inilah plasma ya. Eh? Ah, jadi apa punca dia? Ketidakseimbangan hormon semasa hamil ataupun pengambilan ubat pencegah hamil. Ah. Okey, seterusnya kita panggil aa, tetua. Okey, tetua ini aa, freckle. freckle. Okey, dia adalah tompok ataupun bintik hitam yang rata. Okey, god Ah, Okey, tengok nama dia lain kan? Ha. Kita sebut lain kan? Okey, kebanyakannya pada bahagian pipi dan hidung. Biasanya terdapat pada kalangan orang yang berkulit cerah. Ha, orang kulit cerah Mak ni. Salih lah. Mak Salih, orang-orang um, kita pun ada juga, ada juga. yang kulit okay. dia cerah kan? Ha. Okey, punca dia kerana terlalu terdedah kepada sinar atau lembayung. Kenapa Mak Salih tadi? Sebab dia selalu berjemur. Pandai. dia suka selalu berjemur. Kadang-kadang anak -kadang murid tanya, cikgu kenapa Mak Salih suka berjemur? Ha, Kerana so, dia nak ah dia, dia nak kulit macam kulit orang Asia. Orang Asia eh? nak kulit macam dia. <laughs> <tuk> balik. Betul. okay. Okay, yang ke tujuh, eh, taik lalat. taik lalat ni apa taik lalat? Ah, taik lalat adalah bintik ataupun tompok yang berwarna hitam ataupun perang. Keadaan ini sama ada rata ataupun timbul pada permukaan kulit dan dia boleh membesar saiz dia. Ya. Apa pun yang terjadi tak lalat, masih lagi tidak diketahui. <laughs> <laughs> Ikut nasib. sebenarnya. lah. Kan? Besar kecil pun nasib lah. Ha -ha. Okey. Setelahnya adalah parut. Okey, apa dia parut ya? Parut adalah tisu keras yang timbul setelah kulit sembuh daripada hmm. kecederaan. Ha, jadi apa punca dia? Dia adalah punca berpunca daripada kerosakan sel pada bahagian dermis yang disebabkan oleh kecederaan ah uh, dan dia meninggalkan kesan lah ya. Okey, okay. okay, seterusnya so adalah keloid. Ah uh, keloid ni kita jarang jumpa tetapi ada ya. Uh, dia adalah keadaan kulit tak normal. Okey, parut yang timbul di atas permukaan kulit, keloid lebih mudah terjadi pada kulit berwarna gelap. Ah okay. uh, punca dia kerana uh, pertumbuhan tisu penyambung yang terlalu banyak pada bahagian yang berparut. Okey. Okey, seterusnya kedut Okey, kedut adalah kulit di sekeliling mata, mulut uh, ataupun leher yang berkerut, ya. Ah uh -uh. uh, pasal tu kita jangan suka macam Perut buat size. muka kerutkan muka sebab lama-lama dia akan memberi kesan oh. kedut pada muka kita, ya. Okey, punca dia kekurangan kelembapan juga, okey, sebum uh, dan juga sebum pada bahagian kulit dan kekurangan kolagen dan elastin pada bahagian dermis. Okey, kau itu orang ramai suka ambil uh, apa untuk kolagen uh, eh ah uh, mm -hmm. untuk tegangkan balik kulit mm -hmm. muka ya eh? tetapi kolagen mm -hmm. ni bahaya juga kita nak ambil banyak eh secara secara berlebihan tu ah dia akan memberi efek juga eh oh. menyebabkan wujudnya penyakit yang lain okey okey sebenarnya adalah skin tag okey skin tag ini adalah tissue fibrosis yang biasanya terjadi pada bahagian leher ya dia mempunyai warna yang sama dengan warna kulit ataupun warna gelap okey apa punca skin tag terjadi adalah kerana usia yang meningkat ataupun geseran yang berlaku kepada kulit, kulit. okey seterusnya kapilari pecah okey wow. kapilari darah pecah ya okey dia menjadi da kapilari darah tu dia menjadi pecah dan kembang okey biasanya terdapat pada hidung ataupun pipi Okey, pada mulanya dia akan berwarna kemerahan, kemudian dia akan bertukar warna menjadi lebih lebih gelap. Okey, puncanya kerana uh, bahagian uh, muka tu, okey kapilari darah pada bahagian muka tersebut selalu dirangsang ataupun bahagian kulit menjadi uh, bahagian kulit akan menjadi terlalu sensitif. Maksudnya kadang-kadang bila kita pakai produk yang kuat, okey pedih, lama-lama uh, kita boleh nampak uh, kapilari darah kita pecah. Okey, yang ke-13 adalah acne vulgaris. Okey, ini adalah keadaan di mana dia dapat komedon, papul, pustul dan tanda kecelaan. Kecilan pada wajah lah. Jadi banyak terjadi pada uh, orang yang remaja lah, uh, ya. umur remaja dan terdapat di seluruh muka, dada dan belakang. Okey, apa punca dia? Kerana ketidakseimbang hormon dan pengeluaran sebum yang terlalu banyak. Okey, akhirnya vulgaris ini adalah pemulaan lah. Okey, yang yang paling tahi adalah akne rosacea. Dia adalah akne yang kronik jerawat yang kronik ya dalam keadaan radang. Ha, dia banyak radang sakit pedih ya. Dia dalam keadaan eritema warna merah ya kemerahan dan kapilari darah juga pecah dengan papul dan pustul. Ha, ada jawab papul tadi baru nak jadi, ada postul yang ada uh, nanah tadi. Okey, biasanya berlaku pada umur 30-an dan ke atas dan dia terdapat pada bahagian pertengahan dahi, hidung dan pipi. Okey, apa punca dia? Kerana tekanan emosi, pengambilan makanan yang terlalu panas, pedas uh, ataupun pengambilan alkohol yang berlebihan. Okey, seterusnya indikasi kontra. Kita tengok apa di indikasi kontra? Indikasi kontra adalah keadaan di mana okey sesuatu masalah kesihatan yang dialami oleh pelanggan yang menyebabkan pelanggan tak boleh menerima sebarang rawatan. Kadang-kadang pelanggan datang kita bukan boleh terima semua pelanggan ya. Ada pelanggan yang kita tak tak bagi dia buat. Kadang-kadang pelanggan lepas mandi pantai muka dia sunburn. Dia nak datang salon kita nak buat rawatan. Kita tak boleh nak terima sebab muka dia dalam keadaan cedera. Hmm. Ha ya. Jadi kita kena minta dia balik rumah dulu, berehat dulu. Okey bagi kulit dia pulih kemudian baru boleh datang semula. Okey. Okey, kita tengok tadi apakah contoh-contoh indikasi kontra yang mana kita tak boleh menjalankan rawatan kepada pelanggan ini. Pertama kalau dia mempunyai barah ataupun kanser. Kedua, kulit dia bengkak ataupun mengalami radang kulit. Okey, cedera akibat sunburn tadi cikgu bagi contoh epilepsi. Apa dia epilepsi? Hmm. Anda dengar? Tak pernah. Epilepsi ni adalah sawan, ah. ya. Kemudian hamil. Okey, hamil ni bila dah hamil 7 bulan ke atas lah ya? ha, Hysteria Hysteria pun kita tak boleh terima eh? ha, Kalau di tengah facial tu Tiba-tiba dia menjerit kan ha, ya Satunya kapilar darah pecah Kemudian kencing manis okay, Kencing manis ni adalah Peringkat yang Kronik lah Sebabnya kita tak nak nanti um, Lepas facial Muka dia luka hmm. Dan bila luka Dia mengalami um, Kesan yang lebih teruk lah Selepas tu eh Kemudian kulit hypersensitif ataupun merah, okey kulit dia lebam ataupun luka, ada masalah jantung, tak boleh buat ya, rawatan, ada penyakit kulit. Seterusnya sakit kepala dan migrain selepas melalui rawatan haba dan juga tekanan darah yang sangat tinggi, ya. Yeah. Okey, Setuanya kita lihat kepada empat jenis ciri kulit tadi ya seperti pelajar-pelajar bagi tahu cikgu tadi ada empat jenis kulit yang utama eh. pertama kita tengok kulit normal. Okey apa ciri-ciri orang yang mempunyai kulit normal? Okey permukaan kulit dia halus, tegang dan pejal. Okey kulit dia lembut dan licin, kemudian segar dan berseri, lembap dan tiada bintik jerawat ya. Tapi biasanya kulit normal ni dia takkan kekal lama eh. kalau kita tak jaga dia betul-betul. Okey setuanya ada kulit berminyak. Okey kulit berminyak ini keadaan dia adalah apabila liang roma dia terbuka kasar, berkilat dan meminyak terutamanya pada bahagian dahi, hidung dan dagu. mudah berjerawat dan berbintik-bintik dan warna warna kulit dia juga adalah pudar. Okey, seterusnya adalah kulit kering. Okey, kulit kering ini uh, keadaan kulit dia tegang, okey. Kemudian mudah berkedut terutamanya di bahagian sekeliling mata. Okey, kerana orang kulit kering ini sebum dia kurang ya eh, kat muka dia, kemudian dia bersisik dan mengelupas dan kemudian kulit akan berasa tegang selepas dicuci. Okey, yang terakhir kita tengok adalah kulit kombinasi. Okey, kulit kombinasi ini adalah campuran pada kulit aa, beberapa jenis kulit ya. kulit normal, berminyak ataupun kering, biasanya berminyak pada bahagian T. T ini adalah bahagian dahi dan hidung, zon T ya. Ah dahi, hidung dan dagu. Ah bahagian lain biasanya kering ataupun uh, normal lah mm -hmm. ya. Okey, setakat ni pelajar-pelajar faham tak? Ha. Aa, kalau faham kita cik... thumbs up. Faham tak? kalau faham? Okey, cikgu nak bagi soalan latihan sebab cikgu nak tengok macam mana pelajar-pelajar ini jawab. Boleh okay. tak? Okey. Tanya-tanya semua, uh, ada tak uh, kad rawatan? Hmm. Ada tak? Uh, semua dah ada, eh? Uh, semua dah siap sedia. Okey, ini adalah satu situasi. Eli nak cuba jawab? Boleh, cikgu. Cikgu uh, tinggal okay. di situ, saya boleh ah, datang okay, ambil. Ni, eh? Hmm. saya ambil warna kuning, ya? Uh, ah, ambil warna kuning. Ada pen tak? Hmm. tak apa, kita teruskan dengan pelajar-pelajar ah, okay. dulu. Pelajar-pelajar, eh? okay. cikgu bagi satu situasi pelanggan yang datang ke salon. Eh? Dalam keadaan wajah seperti ini uh, untuk mendapatkan rawatan. Okey, sekarang ni cikgu nak pelajar-pelajar, tolong isikan kad rawatan ni. Okey, cikgu nak tengok macam mana pelajar isikan uh, hasil uh, rawa, uh, hasil analisis kulit muka kepada kad rawatan ini. Okey, penuhkan bahagian ini. Okey, penuhkan bahagian uh, muka ni. Cikgu nak tengok catatan muka ni. Boleh? Ah, okey. Okey, boleh buat sekarang. Okey, nampak jelas tak wajah-wajah pelanggan? Okey, kita boleh buatlah laju cikgu. Okey siapa yang ni boleh uh, selesaikan Siapa yang dah siap? Ah siapa? Ah. Siap cepat pula. <laughs> Kat sekolah selalu macam tu. Jadi saya nak kena tu, tulis ke mana-mana jenis uh, muka cikgu. Eh uh, Eli tandakan eh. Okey. Okey, uh, tandakan a uh, okay, bagi muka. Saya rasa cikgu boleh pilih uh, boleh pilih uh, seorang pelajar, seorang murid. Elisa, uh, Elisa dah siap? Teka yang mana papul. Elisa boleh tunjuk tak pada cikgu? Haa, uh -huh. Elisa dah siap. Belum. Seorang okay, murid boleh... Okey, setakat ni uh, yang tunjuk je dulu. Cikgu nak tengok dulu. Haa. Uh -huh. uh -huh. Okey. Uh. Uh, Carrie dah siap? Carrie dah siap. Mungkin boleh pilih seorang pelajar. Pilih uh, satu jenis masalah kulit cikgu. Okey, Carrie tunjuk Carrie punya yang mana Jadi yang tunjuk, setiap, sa, setiap seorang pilih yang mana yang lain-lain. Ah. -lain. Okay, Kita rapatkan sikit kamera. Ah okey, ini cara ah uh, yang Menjawab. betul. <laughs> okey, ini cara yang betul. Ah okay. cikgu pun bergerak-gerak sebab nak tengok dengan jelas haa. ya. Okey pelajar-pelajar semua ya cikgu ingatkan ya apabila menjawab mengisi bukan menjawab mengisi a kad rawatannya ya pastikan isi dengan lengkap ya jangan tinggalkan ruang yang kosong dan terutamanya pada wajah pelanggan ini okey sekiranya melihat ada kesan-kesan berjerawat okey sila a lakarkan dan tandakan okey okay, okay, tandikan right. cikgu nampaknya masa mencemburui kita cikgu <tuh -tuh. tapi yeah, kita yeah. sempat melihat salah seorang murid kita ni ...menghasil dan menjawab soalan latihan yang diberikan oleh cikgu ni... ...iaitu Kerry dan mungkin yang lain juga sempat berkongsi dengan cikgu selepas ini tapi apa-apa pun kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak okay. kepada cikgu Yusrina kepada murid-murid daripada sekolah menengah kebangsaan Taman Tuanku Jaafar Seremban sebab sama-sama belajar dengan kita untuk subjek perkhidmatan estetik tingkatan 4 modul 2 jadi untuk calon-calon SPM dululah sana kami ucapkan good luck all the best jawab betul-betul soalan amali ini dan kita jumpa lagi Cikgu boleh? Okey, jumpa Insya lagi. Insya-Allah kita Insya Allah. jumpa Insya lagi Allah. di lain hari sehingga bertemu lagi jaga keselamatan, jaga SOP stay safe. Assalamualaikum. Bye. Semua boleh lambat-lambat. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puan Mazliza binti Muhammad Israf. ibu kepada Nur Fatin Nabila binti Muhammad Nazrin yang bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tokutama. Anak saya merupakan salah seorang pelajar dalam bidang kemahiran PBMA. Dengan minatnya yang mendalam dalam bidang ini, saya yakin dan percaya dia akan berjaya dengan jenis kemelang suatu hari nanti. Bagi saya, tiada apa yang mustahil sekiranya bakat ini terudik asap sehingga mencapai kejayaan dan keinginan. Saya Puan Sania, ibu kepada Balkis Aisyah berharap suatu hari nanti anak saya akan berjaya dengan cemerlang dalam mengejar impian dan cita-citanya walaupun beliau belajar di aliran BBMA.